Paparan selanjutnya, aktiviti sukan yang dilaksanakan di sekolah bukan sahaja membina kesejahteraan mental dan fizikal murid, tetapi juga membantu untuk lebih fokus dalam pembelajaran. Ahli Parlimen Batang Sadong, Rodiah Sapi'i berkata, aktiviti sukan yang melibatkan murid daripada pelbagai kaum dan agama juga dapat memupuk semangat kesukanan dan perpaduan sekaligus mengeratkan silaturahim dan muhibah. Menurutnya, aspek-aspek ini amat penting sekali dalam usaha kerajaan untuk membina negara bangsa, membangunkan modal insan dan melonjakkan kecemerlangan institusi pendidikan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Kejohanan Sukan Tahunan Sekolah Kebangsaan SK Semalatong tahun 2023 di Gedung pada Khamis. Dalam majlis sama, Rodiah turut memberikan sedikit sumbangan sebanyak RM5,000 kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG untuk kegunaan aktiviti sekolah tersebut.